aku menggunakan dia punya extender. Sebab kalau aku tak guna, dia tak boleh masuk tau sini USB. USB untuk dia punya power yang warna putih. Salam sejahtera kepada semua yang telah menonton. Assalamualaikum, salam sejahtera kepada semua yang dah menonton video-video Akmal. Terima kasih. Kalau saja nak tengok video-video Akmal ni, hai, nama saya Akmal. Terima kasih sebab dan klik video ni. Dan juga terima kasih kepada yang dah subscribe. Untuk video kali ni, Akmal nak sharekan ada satu barang ni. Saya tak gila nak buka, memang excited sebab barang ni ada siapa-siapa yang peminat game yang lahir tahun 90. Mungkin korang akan familiar lah dengan game ni. Asal jumlahin lah. Ya, aku tak sabar sebenarnya nak buka ni. Kita buka ni. Okay, kita buka dulu bungkusan ni dan kita tengok macam mana dalam dia. Okay, so barang ni aku nak beli daripada Shopee. Seller tu seller daripada Shopee. So aku nak beli cepat gila tau. Aku mahu actually beli semalam payment. Tapi sebentar aku check dia lah, benda tu ready stock ke tak kan. Lepas tu dia kata okey lah ready stock, then aku payment terus lah. Kita boleh putar yang sama. Okay, so first kita tengok apa dalam kotak dia. Ni dia. Ni dia eh. So dia tulis itu. Okay, tak apa, kita buka dulu. Simple je, okay. Ni dia. Okay, kalau tengok kat sini 2.4G wireless controller gamepad eh. So kalau tengok sini adalah professional game chip, boleh connect TV, classic game, double control, double rocker control. So ada apa kat tepi, tak ada apa pun. Apa yang menarik. Okay, so design element, highlight, apa-apa-apa-apa, tak ada benda, bla bla bla, product feature. Double handheld, ok support warna. Ok, baca lah sendiri eh. Tengok pula dalam dia. Ok, so dalam dia macam ni guys. Ok, dalam dia. So apa yang dia bagi? Bagi ni, ini dia punya game stick lah. Ini dia punya game, game stick. Ok, ini dia punya game stick. Ok, 4K, boleh nampak kat show 4K game stick light, ok. So ini untuk you all cucuk dekat TV. Ni. Okay. So lepas itu dia bagi joystick dua. Dua joystick macam ni. Okay. Joystick macam biasa je. Oh, dia pakai bateri eh. So ni bateri. Dia pakai bateri 3A. Dua. Okay. So ni dua lah. So untuk dua player eh. Dua player. Okay. So dua. Okay. Dua. Okay, lepas tu dia bagi ni USB power cable. Okay, ini untuk kita, yang ini untuk kita cucuk dekat, kasih dia power lah kat sini. Tak silap kemar lah, dia akan cucuk kat sini power. Okay. Macam tu. So nanti yang ni kita sambung dekat belakang TV punya USB port. Ataupun kalau tak ada TV, tak ada USB port, kita cucuk dekat charger punya apa kepala tu kan, plug tu, power. Okey, lepas tu dia bagi ni extension untuk HDMI tadi tu. So kalau macam contoh kata TV korang tak muat ke kan kat belakang, extension dia lah. Macam tu. Macam tu masuk. Okey, so itu aja dia bagi. Oh, dengan ni dongle. Dongle ni rasanya untuk controller ni, untuk dia detect controller. Okey. Itu saja yang dia bagi. Tak ada apa benda lagi dah. Sebenarnya ni dia punya manual. Manual pun boleh lah baca kan kalau korang nak baca. Manual dia dalam bahasa Cina kot. Oh, ada. Oh, ada bahasa Melayu. Bahasa Melayu. Bahasa Inggeris. Okey. So itulah dia kata ada bla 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 bla. Okey, macam mana nak setting, macam mana tu, macam mana ni. Okey. Okey. So apa kata kita try dekat TV, jom. Okey, so kita nak try pasang dekat TV. So
So jom kita pasang sekejap. So macam ni. So ni belakang TV Akmal macam ni. Ok, so itu kuat. Kalau korang boleh nampak lah, mungkin tak clear sangat kan. Ok, so kalau korang boleh nampak, sini adalah HDMI port kat situ. So Akmal gunakan dia punya extender, sebab kalau Akmal tak guna, dia tak boleh masuk tau sini USB. USB untuk dia punya power yang warna putih ni. So yang ini kita cucuk sini. Dan ini kita cucuk dekat extender tadi gitu ha. Cucuk situ. So yang power dia ni kita cucuk bawah dia. Kita cucuk bawah dia ni yang sini. Okay. Cucuk situ. Okay, menang. So you all boleh nampak dia ada ni. So kat sini kita dah set dah HDMI. So nampak tak dia terus loading kat situ. Okay, dia terus loading. Okay, untuk dia punya control, macam mana korang nak tahu dia punya control tu player 1 ke player 2, bila korang dah tekan start ni, start button. Okay, korang tekan start button, dia akan keluar ni lah lampu. So untuk mana satu joystick pertama dan mana satu yang kedua, korang tengok yang kalau lampu dia warna merah, ada merah dengan hijau, ini yang player 1 lah. Kalau satu je lampu, dia player 2. Okay, korang tengok kat sini, dia kata dalam game ni ada 10,000 lebih game. So kalau kita tengok kat option yang pertama ni, list kan. Okay, kita tengok, betul lah dia kata ada 10,227. So korang boleh lah main sampai lebam pun, tak kisah. Okay, lepas tu korang boleh control atas tu, dia ada class. Okay, dia ada class, history, collection dengan search. Nampak, oh, tak apa-apa nampak eh. Okay, kalau yang search ni, kalau korang dah tahu dah game apa yang korang nak main. Okay, contoh lah kata korang nak main Mario. Korang kan lah Mario. Jadi M-A-R-I-O. Okay, dia akan keluar lah tepi ni. Dia akan keluar kat tepi ni. Dia akan keluar kat tepi ni. Apa? Mario lah. Dr. Mario, Mario is missing, Super Mario Bros. 2, 3. Segala-gala lah. So, kita try satu dulu, tengok macam mana Super Mario Bros. 3. Okay, so kita tekan. Kita cuba pertama eh. Okay, tu dia. Mana volume? Okay, so tekan apa-apa Mario. Untuk kita start, tekan apa-apa. Okay, boleh main one player, two player, boleh pilih one player, two player. Kita main one player je dulu. Okay. Macam tu eh. Dia memang game legend lah. Start tengok. Nah, macam mana? Okay. Dari. Tak sempat ambil guys. Okay, kita main je lah. Okay. Dah lama tak main kan? So, macam kekut sikit. Allah. Haa, tu. Cerita lah contohnya. Okay, contoh kata kalau kita nak back pun boleh, tak ada masalah. The back je, kita boleh ambil resume start. Okay, apa semua, nak save pun boleh kat sini, kita boleh save. Kalau kita nak sambung balik pun boleh, load state, then kita quit. Okay, apa lagi korang nak suka, apa yang korang suka main dulu. Kita suka Street Fighter kan, kita search je. Kalau kita dah tahu dia punya nama, korang search je, tak ada masalah. Lagi senang. Okay, Street Fighter, okay, dah keluar dah Street Fighter kat sini. Contoh kata kita nak Street Fighter 3. Contoh eh. Tunggu kejap je, tak lama pun. Okay, okay, okay. Gitu. Okay. Okay, come. Oh, legend ni. Okay, kita nak lawan apa? Makros perempuan lah kan? Okay, aku pilih ni. Kan dia apa-apa tu?
Ke Jepun eh, tak faham. Ikan je, start je. Okay, tengah panjang. Ya. Wah. Kis. Pandai dia eh. Ya. Main guys, dah lama tak main ni. Dulu masa kecil lah main ni. Tak shock kan di situ. Okay. Masa memang suka watak perempuan lah pergi kan. Kita watak-watak perempuan lah. Cute-cute sini. Aduh. Lepas tu bila kalah, salahkan ni kan. Salahkan abang. Mana boleh bully perempuan, mana boleh bully perempuan. Nampak. Shock lah. Okay, round 2. Mari. Round 2, mari. Cheese. Dia counter hit kita dah. Game ni, budak-budak sekarang tak tahu apa pandai main tak kan. So nanti, harap-harap anak Akuma boleh main. Tak ada dia kerja di Akuma lagi. Okay. Okay, sikit lagi guys. Sikit lagi kita nak menang. Okay, so kalau kita nak keluar, kita keluar aje macam biasa. Okay, korang boleh try apa-apa lagi game yang ada. So kalau macam kita nak save pun boleh juga. Berarti kita suka yang game tadi kan. So kita tekan ada satu button kat sini. Kita tekan, kalau korang boleh nampak, kita tekan button. Okay, tekan button R2. Yang kita main tadi Street Fighter ni, kita tekan butang ni, dia so dia akan ada bintang lah words tu. Korang boleh nampak lah. Ada bintang. So kat bintang ni, korang pergi kat collection, dia dah ada kat sini. So korang, apa yang korang main game tadi tu, korang tak payah nak cari-cari. So susah dah. Dia akan ada kat collection. So korang boleh, okay. Ni game tadi lah ni. Sini lah. Okay. So untuk yang kelas ni, okay dah ada kelas lah. Daripada game apa, FC, GB, GBA, GBC, MD, Atari, PS1 dan sebagainya. Semoga so, kalau contoh kata korang nak pilih PS1 ni akan keluar semua so, game-game PS1. Okay. Contoh kalau contoh kata korang pilih korang juga boleh setting. Okay, dekat ni punya ni, korang boleh setting language, keytone, local file, factory settings, system information dan sebagainya. Okay. So untuk pada Akuma, game macam ni dia berbaloi lah, berbaloi. Untuk anak-anak main kan, memang berbaloi.